Hi, Assalamualaikum. Welcome back to English Class KSSRPK Year 1 with Teacher Harzwani. How are you today, class? Good. Okay, for this video, we will learn about shape. Shape? Yes, shape. Shape adalah bentuk. Okay, now we will learn about four shape. That flashcard, circle. Circle? Yes, circle adalah bulatan. Circle. Okay, next flashcard is triangle. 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 Triangle adalah bentuk segi tiga. Next, we have square. Square. Square adalah bentuk segi empat sama. Square. Okay, dan kita ada juga flashcard rectangle. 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 Okay, rectangle adalah segi empat tepat. Good. Okay. Let's go to the next activity. Okay, before that, we looked at the standard we will learn for this video. Okay, we will learn about how to move in hand and finger using writing toes. Okay, for this video, we will using Play-Doh. Let's go to the next activity. Okay, class, are you ready to the next activity? Good. Okay, let's do the Play-Doh together. Jom. For the first step, we must prepare the ingredient first. Okay, step pertama, kita masukkan 2 cawan tepung. Okay, then kita masukkan 1/4 cawan garam. Okay, next, kita masukkan 1 sudu besar minyak masak. Okay, seterusnya 3/4 cawan air. Untuk air, kita masukkan sedikit demi sedikit supaya adunannya dapat disebatikan dengan baik. Anak-anak murid cikgu boleh dapatkan bantuan daripada ibu bapa kamu. Pastikan adunan kamu tidak terlekat pada mangkuk untuk pastikan adunan tu sebati. Okay. Kamu boleh tambah tepung jika adunan kamu lembek. Dan kamu boleh tambah air jika adunan kamu terlalu keras. Setelah mendapatkan adunan yang lembut, kamu boleh bahagikan kepada beberapa bahagian lah sebab kita akan buat 4 perkataan. Iaitu circle, rectangle, triangle and also square. Kita ke aktiviti seterusnya iaitu membentukkan perkataan. Okey, mula-mula kita akan bentukkan perkataan circle. Okey, kamu uli sehingga menjadi satu perkataan. Okey, tengok cikgu uli, cikgu. Uli-ulikan, gentel-gentelkan sehingga membentuk perkataan. Okey, untuk pada mulanya, jika kamu tiada pewarna makanan ataupun mana-mana bahan untuk menjadikan ia warna, tidak mengapa, kamu boleh menggunakan apa yang ada di rumah kamu. Okey, yang ni teacher masukkan warna kuning untuk membentukkan perkataan circle. Okey, masukkan pewarna, seterusnya kita buat ramas, kita gentelkan balik. Okay, jika cair, kamu boleh tambah tepung untuk pastikan adunan kamu itu lembut untuk kita membentuk huruf perkataan circle. Ha, kita dah siap satu perkataan iaitu perkataan circle. Circle adalah bulatan. Setelah selesai satu perkataan circle, kamu boleh cuba dengan menggunakan perkataan lain pula iaitu rectangle, square dan juga triangle. Okey, untuk pengetahuan ibu bapa dan murid-murid,
landscape. Aktiviti ini adalah bertujuan untuk meningkatkan kemahiran motor halus murid-murid ya, dengan menggunakan aktiviti jari. Okey, kita dah di penghujung kelas. Sebelum itu, kita imbas kembali apa yang kita pelajari pada hari ini. Tadi kita telah belajar cara membentuk perkataan dengan menggunakan Play-Doh. Kita telah belajar perkataan circle, square, triangle dan juga rectangle. Good girl and good boy. Okey, untuk tugasan pada minggu ini, kamu perlu membentukkan perkataan dengan menggunakan Play-Doh yang kita belajari pada hari ini. Jika kamu tiada bahan seperti pewarna makanan, tidak mengapa, kamu boleh membuat warna yang kosong, doh yang kosong sahaja. Bye, see you in the next class.